Hang tak ada ke? Wait. Tak ada pun. Oh, oi, tak jumpa nama kau lagi. Oh, Allah. Eh, nanti aku ingat kau. Sekejap, hello. Hai, hello, hello. Nampak kau, aku nampak kau. Nas kena kejar. So kau boleh agak. Nas kena kejar. Patutlah suara banyak-banyak bunyi. Penting. Penting. Nas. Nas tak pukul aku. Aku pas kat kau. Allah. Kena pula. Oh, jangan tahu ni. Jangan tahu, jangan down. Tolong. Nanti kat kita orang boleh lagi kita orang. Ada. Thank you guys. Wui. Tu dia. Eh, okey. Tak nak buka aku juga. Main apa? Sudah tak sebab pun aku tu. Eh, kau tak sebab dia ke? Syas, kau biar buat Syas. Kau kau power sangat ni. Power sangat dong kat phone. What the hell? Hantuk ini terhantuk. Kau Abila aku kena tanya lebih confirm. Abila riwayat aku. Eh, dia tak kisah aku ke? Ya, beri aku. Abila aku. Aduh. Nelajan. Dia kejar aku, dia pukul aku. Tak dia pukul aku, dia kejar kau balik. Just. Ya, aku dah kisah aku. I'm not kidding. I'm not even kidding here. Oh my god. Dia pukul aku, dia kejar kau. Oh my god. Dia panaskan kau. Ya tu. Dia setiap kali lost dia punya angry tu tu. So dia lost lagi tu. Just now. Dia kejar aku lagi tu, aku letak kill shot. Eh, boleh lah tak kejar aku lagi. Nampak aku? What? What? Apa tu? Alamak. Wah, frame buat jenis aku lah pula. Nak buat jenis. Oh, nak buat jenis. Kelengar aku, aku rasa aku mati. Alamak, kau kat mana? Aduh, dia guna kuasa dia apa? Dia guna kuasa dia. Oh, kuasa dia tak mati lah. Okay, okay. Sekejap, aku dah tangan kau, Farouk. Aku dah tangan kau, Farouk. Boleh kisah tu. Oh, nanti dah hilang. Dia dah hilang, dia punya tu. Dia punya angry mode. Okay. Sini. Kenapa orang ni tinggal jam je? Oh, film ni. What the? Dah, sorry. Dah. Dah kena hari ni. Oh, ya. Yeah. So, aku kena setitik. Patutlah. Kena setitik nak kira tu ni. Nah, kau nampak lah jam ni. Buat lah. Tak buat. Tidak. Mana dia? Oh shit. Dekat kill shot. Repair guys. Allah. Oh, bomot time tu juga nak keluar. Ush, bomot. Dah ini kejar kau. Repair guys. Betul. Jangan cross.
Allah. No. Memang jet ke? Biar aku heal. Sikit lagi nak habis. Dia ke? Dia kejar Farouk ni. Dia kurang. Okey, aku nampak. Tunggu, Nas. Ah, tunggu. Nas, okey. Tapi ni aku heal. Oh, kau tak heal tu. Oh, Allah. What the hell? What the hell? Orang kat lari tu. Oh tu tak pernah nampak. Hahaha. Nice. Go. Aku jadi. Aku macam. Oh nice. Aku sah. Tinggal hidup je. Nice jumpa. Dia mesti pergi tu. Mesti guna kau baru. Tak ada mesin kan? Tak ada oh, dah kena. Baru pun nak heal kau tak? Nak, mana kau? Aku kat... Aku kat Boon. Aku kat Boon. Oh, kena check? Aku kat Boon eh? Okay. Kau masuk range dia, biar aku nampak kau. Ah, kat jam. Okay, dah nampak. Alamak, dia dah pukul warframe tu, nanti dia boleh scan kita tu. Sikit. Allah. Tak apa, first hook. Okay, saya ganti sikit kat dia. Jelas. Aku selamatkan dia, korang kerja. Dia datang sini, beritahu Syaz. Sekejap. Dia datang. Dia dah masuk killer shack. Aku pergi selamat korang tu. Careful guys. It's getting closer to you. Waruk mana cacah, nice. Allah dekat bunyi lah. Sabar. Sikit lagi. Syaz mana? Dah belah. Sikit lagi. Sikit lagi. Yes. Nice. Satu lagi guys. Dan kita tak ada perfect ending. Ya, ada satu dekat tepi killer ship. Jauh sikit kat ujung dunia, macam nak cakap. Dia dekat dengan totem. Oh, dah start dah. Warframe dah start. Okay. Dekat totem? Oh, sini. Masuk dah tu. Okay, dia datang kat aku dulu. Dia datang kat kita orang. Jom. Eh, dia tak buat ke? Warframe tu. Warframe tu takut. So, killer tu datang kat kita orang tadi. Kena stress mak ni nak ke? Kuat je ni. Eh, oh, bingung. Bengong. Oh, tapi. Okay, bagus. Oh, frame tengah buat. Tengah main dulu. Rajunya. Stress. Nanti Nas, tutup bahaya. Nak main safe. Okay. Jangan main safe. Kau nak main, okay. Kau nak main safe. Safe main safe main. Oh, nak main safe. All by myself.
Woi, babi. Bubi. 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 Tahan kena kau. Sorry, aku tak minyak dah. Aku nak body block. Jadi macam tu. Finally. Finally aku kena. For the first time macam tu. Aduh. Heal aku, heal aku. Allah. Oh, macam tu nak turn guys. Turn, turn. Okay, aku menghadap kan. Menghadap kan. Oh, di tengah suspek ada orang kat sini. Waduh. Tak kena, tak kena. Waduh. Gate, gate mana gate? Wih, tak kena kau. Wih, tak kena buka gate. Dah, dah, buka, buka. Dah, dah, dah. Kita, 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 kita. Go, go, go. Tuh, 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 tuh. Oh, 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 oh. Eh, kita protect lah. Kita heal, kita heal. Oh, oh. Okay, okay, aku dah ni. Nak push out kan? Ah, wuduh! Ah, belah, belah, belah. Cari, cari. Okay. Cari, cari, cari. Tui, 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 tui. Allah. Nice. Allah. That's not part of the plan. Oh, jangan kat aku, jangan kat aku. Oh, shit. Lagi. Weh. Cuba boleh dah tadi tu sendiri. But Ngeri. Allah. Allah, sedih lah aku. Sorry. Ah, aku tu scroll. Shoot. Zeki. Aku tu scroll. Aku boleh sikit. Alamak, tak tahu tak. Buat jauh sikit. Ada berapa? Saya tulis sikit. Habis. Oh, terus sampai. Farouk boleh take chance. But, yeah, sesuai. Oh my god, so sorry guys. Aku take exit pula. Aku ada, aku ada sabotage kot semua. Bismillah. Tak dapat tu. It's okay. We have the most interesting ones anyway. Boleh lah. Okay lah. Jumpa kembali lah, tak tengok kita buka lagi.